Okey, untuk video berikutnya kita akan tengok event mouse click. Okey, event mouse click ini kita akan bincangkan based on kod V3C. Okey, kita boleh bincang kod V3C, tapi nanti untuk contoh saya akan buat contoh yang lain lah. Ini kerana kod V3C ni agak sedikit advance lah untuk difahami. Okay, tapi kita akan mulakan dengan yang simple terlebih dahulu. Okey, jadi dalam kita memperkenalkanlah satu event yang baru, iaitu event L button down dengan R button down, iaitu left click button mouse dengan right click. Okey, jadi event dia dekat sini. Okey, kalau kita kita terus tengok dia punya event declaration. Okey, dia event list yang ada dalam kod V3C. Kita ada WM pin dan kita ada on WM L button down, ada tambahan di sini, dan on WM R button down. Okey, jadi ini adalah untuk register lah, untuk register event. Okey, left click dengan right click. Maksudnya bila ada saja event ini dalam list event, okey, jadi kita klik mouse, okey, program akan respon. Okey, jadi program akan detect lah, okey, ada mouse click, okey, berlaku. Okey, jadi seperti button, bila kita klik mouse, mesti ada fungsi yang diaktifkan. Okey, macam button pun sama, bila kita klik button, button tersebut mesti link dengan satu function. Okey, jadi sama juga seperti left click dengan right click. Okey, bila kita klik mouse left click, ada satu fungsi yang akan run, satu function yang akan diaktifkan lah. Okey, left click dengan right click, dia punya functionnya berbeza tetapi dah predefined. Okey, kalau kita tengok dalam function declaration, di bawah on pane kita ada dua fungsi yang akan diaktifkan. Satu left click dan satu lagi right click. Okey, dan function ini dah memang predefined, tak boleh ubah nama dia lah. Okay, jadi kalau kita kat sini, dia ada void on L button down untuk handle left click, dan on R button down untuk handle right click. Okey, jadi kita tengok parameter dia UINT, kemudian comma C point. Okey, jadi UINT ni saya pun kurang pastilah parameter ni untuk apa, tapi kita ada kat sini C point. Ini yang penting ni, yang kita kena tahu. Maksudnya fungsi L button down ni bila dia diaktifkan dan dia detect ada mouse click, jadi dia akan record C point, dia akan record di mana klik itu berlaku. Jadi kita kalau kita klik dan dia record dalam C point lah, maksudnya dalam pixel, dalam koordinat pixel. Jadi kalau kita tekan dekat 110, 120, bila kita klik kat situ, kenalah maksudnya pixel tu memang sangat kecil kan. Okey, jadi memang bila kita klik memang akan terkena pada satu pixel, jadi pixel itu akan direkodkan ke dalam dia akan masukkan ke dalam C point di sini. Okey, tapi nanti bila dalam fungsi sebenar nanti, C point ni kita akan ada satu parameter, satu variable lah dekat sini untuk simpan untuk simpan klik tersebut, location tersebut. Lepas tu kita nak buat apa dengan location? Okey, itu dalam apa yang diperlukan lah, apa yang kita perlukan lah, kita proses macam mana. Okey, first saya tak nak bincangkan kod V3C, sebab bagi saya dia agak advance sikit lah. Agak advance sikit sebab apa? Kalau siapa yang run kod V3C ni, kamu boleh left click untuk give location kepada node lah. Di sini nampak ada 1 sampai 7 ni. Dia ada maksimum, tak salah 10 lah maksimum dia. Jadi kamu boleh klik 10 kali. Selepas klik yang ke 10, dia dah tak dia macam dah aktif lah. Maksudnya kalau kamu klik yang ke 10 dan ke atas, dia tak respon lagi dah. Okey, sebenarnya bukannya tak respon, tapi program ni dah set bila counter tu dah sama dengan 10. Jadi kalau kita klik 1, counternya bertambah jadi 1. Klik 2, counter pun jadi 2. Bila dah 10 kali left click, dia dah macam
tak ada buat apa-apa dah. Sebenarnya klik tu masih lagi diaktifkan, tetapi fungsi tu dah dibuat supaya tidak tidak tak run lah. Tak bagi respon bila klik tu dah lebih daripada 10. Jadi kita boleh letak 10 sahajalah. Kemudian left click hanya untuk letak, tapi right click adalah untuk draw line. Macam ni, right mouse to draw a link between 2 point. Maksudnya kalau kita right click dekat 3, right click dekat 4, jadi line akan terhasil lah, line 3, 4 ni. Dan kalau kita right click dekat 2, right click dekat 7, line 2, 7 akan terhasil. Jadi itu fungsi kod V3C. Jadi untuk saya akan buat video yang berikutnya untuk kita tengok contoh lain.